Cuaca yang tidak menentu dengan sesekali ribut dan laut bergelora menyebabkan berlaku kekurangan bekalan ikan apabila hanya segelintir nelayan turun ke laut. Kekurangan bekalan makanan laut menyebabkan peniaga terpaksa mendapatkan bekalan dari luar Terengganu bagi memenuhi permintaan. Tinjauan wartawan di Pasar Cabang 3 Kuala Terengganu hari ini mendapati harga semua jenis ikan sedikit menurun berbanding minggu lalu. Minggu lalu harga ikan seperti selayang, ayar, cencaru dan selar kuning antara RM14 hingga RM16 sekilogram, malah ada yang mencecah sehingga lebih RM20 sekilogram seperti kembung disebabkan kekurangan bekalan. Peniaga Mohd Rizwan Abdul Wahab, 42 tahun dari Kampung Gelugu Haji Tahir berkata, berlaku peningkatan dan penurunan harga tetapi hanya sekitar RM1 hingga RM2. Katanya peningkatan harga disebabkan nelayan tidak turun ke laut kerana bimbang keran laut yang tidak boleh dijangka. Tinjauan juga mendapati harga sotong semakin menurun berbanding sebelum ini, iaitu antara RM26 hingga RM30 sekilogram berbanding sebelum ini mencecah sehingga RM40 sekilogram. Harga itu disebabkan bekalan sotong yang banyak buat ketika ini.